Maksud pencemaran bunyi? Aku tahulah bunyi bising yang lebih dari yang sepatutnya. Dan juga bunyi kilang yang tidak teratur. Betul juga. Apa pula akibat yang kita dapat kalau pencemaran bunyi berterusan? Akibat dia boleh buat orang itu bertukar sifat agresif. Terutamanya golongan autism.
Di antara faktor yang menyumbang kepada masalah kesihatan adalah telinga berdengung, juga kehilangan keseimbangan tubuh badan. Pencemaran bunyi juga menyebabkan seseorang itu mengalami masalah hidayah pendengaran. Penyelesaian. Ambient noise monitoring solusinya. Pada syarikat yang memerlukan perkhidmatan environmental, kami bukan sahaja ada ambient noise tau, tapi kami ada banyak lagi perkhidmatan yang boleh ditawarkan. Jadi, hubungilah kami jika anda perlukan perkhidmatan environmental, kami sedia menyelaras untuk syarikat anda. So, hubungi kami di nombor yang tertera atau email butiran kepada kami.